Lebih 20 buah rumah rosak teruk apabila hujan lebat beserta angin kencang melanda di sekitar Jitra, Kedah. Penyelaras Dewan Undangan Negeri Dun Jitra, Datuk Aminuddin Omar berkata, kampung terlibat ialah Kampung Padang, Kampung Paya Cegar dan Paya Parit Latih. Turut ditimpa bencana itu, Kampung Paya Dudur dan Kampung Paya Keriang menyambung. Kebanyakan rumah penduduk mengalami kerosakan pada bahagian bumbung akibat diterbangkan angin. Terdapat bumbung rumah yang diterbangkan sehingga ke kawasan sawah padi. Beberapa buah rumah dan kenderaan turut mengalami kerosakan selepas dihempap pokok tumbang. Kerajaan negeri bersama Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM akan membantu penduduk yang ditimpa musibah.